Kalau masuk hospital ada jarum tangan, macam mana nak semayang? Kena timer ke ambil air semayang macam biasa? Dia kata, kita masuk hospital patut ada jarum. Tak kira lah masuk hospital, dalam hospital jarum ada sini. Nak, jarum masuk ubat. Contoh ha, patut nak ambil wuduk. Dengar boleh, ambil wuduk macam biasa. Siapa kat ada jarum sini, boleh buka tak? Tak payah buka pasal plaster ni dia memang masuk air. Kita pun masuk ke atas, siapa basah, sah wuduk. Faham? Dah masuk air, dia jenis ketah. Wajib kena buka. Buka, sapu air, ikut pinggan jarum. Air tu kalau kena jarum, bekok jarum tu. Jarum tak bekok, takut tangan bekok. Tapi tangan tak bekok tak, kalau basuh air tak. Akak plaster, basuh air. Pasal kita buat gitu. Faham? Kita akak plaster, bubuh air, ambil air cucu. Tak perlu jiruh gitu. Nah, ambil kain tuala, boleh air cucu, biar basuh gitu. Akak lini pulak, tepek lini pulak. Faham? Cucu gitu. Tutup lah. Boleh kan? Boleh ada wudu. Tak boleh buka pasal dia pakai mesin ubuh gun 9 tang. Kalau tu, maka kena tayamum. Faham tak? Sebab apa? Tak boleh nak buka, air tak sampai ke kulit anggota wudu. Tayamum. Tak? Suruh kawan ambil debu, bola tupperware, buat naik atas hospital. Nak? Buka tupperware, tepuk, sapu muka. Nak? Tepuk kali kedua, sapu atas tangan, ganti tempat yang tak boleh sampai air. Nah? Bila masa sapu tu, tayamum tu, masa ketika nak basuh tangan.